pasal PKB Datuk Seri. Lagi satu lagi, satu. Ha? Ha? Isu pasal PKB. Maman mengatakan bahawa PKB Chairman Datuk Afandi Zahari itu patut dibuka. PKB kita akan keluarkan kenyataan pada minggu hadapan. Kita kena ingat sekarang ini kita menghadapi masalah perundangan. Kita telah 328 yang telah dipindah tu sudah 4 tahun mereka pindah dan mereka sedang menunggu rumah baru dibina. Jadi kita ada 37 yang menentang. Jadi kita kena ingat proses undangnya ialah kalau kita batalkan projek ini berarti 328 tu kena balik ke rumah mereka yang telah pun tidak menjadi rumah lagi. Kawasan-kawasan flat tu telah pun rosak dan sebagainya. Jadi banyak masalah perundangan. Yang ni kita telah sedang halusi masalah perundangan yang terlibat. Jadi hal-hal lain tu saya akan memberi pembelaan kepada pihak tuan tanah dengan sebaik mungkin. Saya dah, yang ni pun saya dah minta supaya ditangguhkan sudah hampir 6 bulan. Saya nak minta supaya pemaju dan juga pihak yang 37 ni selesaikan masalah. Bila mereka tak selesai, mereka kembali balik kepada kita dan insya Allah kita akan selesaikan masalah.